Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, hari ini kami akan membentangkan sebuah tajuk yang telah diambil dari tutorial Dr. Siti Jamiah, iaitu Al-Insan. Si Al-Insan, kata Al-Insan menurut Ibnu Mazhur diambil dari 3 akar, iaitu An-Nasa, An-Nasa dan Nasya. An-Nasa mempunyai erti absar, bererti melihat dan berfikir. Al-Lama bererti mengetahui atau berilmu, dan Istizan memiliki erti meminta izin. Oleh itu, dapat diartikan Al-Insan sebagai makhluk yang mempunyai kemampuan untuk menalar, makhluk yang berilmu serta makhluk yang beradab. An-Nasa bererti jinak, ramah, iaitu manusia merupakan makhluk yang bersahabat dan ramah pergaulan. Nasya bererti lupa, manusia merupakan makhluk yang mempunyai sifat lupa. Kesimpulannya, Al-Insan diartikan makhluk yang memiliki kemampuan berfikir, dapat membezakan suatu perkara, makhluk yang hakikatnya memiliki adab, serta mempunyai sifat lupa sehingga mudah dipengaruhi syaitan. Dalam segi istilah, dalam Al-Quran umumnya digunakan untuk menggambarkan keistimewaan manusia. Menurut Nasaruddin Umar, manusia merupakan makhluk yang paling sempurna. Manusia juga merupakan makhluk yang berilmu serta memiliki kemampuan untuk mengembangkan ilmunya. Allah memberikan akal yang sempurna kepada manusia untuk membezakan manusia dengan makhluk yang lain. Manusia dapat melakukan 2 hal, seperti berdiri tegak serta berjalan dengan kedua kakinya sambil memegang sesuatu, dan ini berbeza dengan makhluk yang lain. Jumlah dan kedudukan perkataan dalam ayat dan surah. Kata Al-Insan di dalam Al-Quran berulang sebanyak 65 kali dan terdapat pada 43 surah. Mari kita lihat beberapa pengistilahan manusia yang Allah gunakan dengan kata Al-Insan di dalam Al-Quran. Yang pertama, perintah Allah agar manusia memikirkan kebesaran Allah. Dalam surah At-Tariq ayat ke-5, فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. Maka hendaklah manusia memperhatikan dari apakah dia diciptakan. Surah Al-Hijj ayat 26, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia Adam dari tanah liat kering yang berasal dari lumpur hitam yang diberi bentuk. Surah Al-Mu'minun ayat 12, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari satu saripati yang berasal dari tanah. Surah An-Nahlu ayat yang keempat, خَلَقَ الْإِنْسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Dia telah menciptakan manusia dari mani, tiba-tiba ia menjadi pembantah yang nyata. Dan yang terakhir, surah Al-A'la ayat 2, خَلَقَ الْإِنْسَانَ مِنْ عَلَقٍ. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Yang kedua, menceritakan kelemahan manusia. Seperti surah An-Nisa ayat 28, yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah hendak memberikan keringanan kepada kamu dan manusia dijadikan bersifat lemah. Surah Al-Qaf ayat 16, walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya. Surah Al-Fusilat ayat 49 dan surah Al-Balad ayat keempat, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia berada dalam susah payah. Yang ketiga, menceritakan keburukan manusia kerana pengaruh syaitan. Seperti surah Yusuf ayat 5, maksudnya, ayahnya berkata, hai anakku, janganlah kamu ceritakan mimpimu itu kepada saudara-saudaramu. Maka mereka membuat makar untuk membinasakanmu. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu.
Surah Yunus ayat 12, maksudnya, dan apabila manusia ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami dalam keadaan berbaring, duduk atau berdiri. Tetapi setelah kami hilangkan bahaya itu daripadanya, dia kembali melalui jalan yang sesat, seolah-olah dia tidak pernah berdoa kepada kami untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpanya. Yang ketiga, surah Al-Hud ayat 9. Maksudnya, dan jika kami rasakan kepada manusia suatu rahmat, nikmat dari kami, kemudian rahmat itu kami cabut daripadanya, pastilah dia menjadi putus asa lagi dan tidak berterima kasih. Dan yang terakhir, surah Al-Kahfi ayat 54. Dan sesungguhnya kami telah mengulang-ulangi bagi manusia dalam Al-Quran ini bermacam-macam perumpamaan, dan manusia adalah makhluk yang paling banyak membantah. Yang keempat, menceritakan kebaikan manusia. Dalam surah An-Najm ayat 39, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan bermaksud dan bahawasanya seorang manusia tiada memperoleh selain apa yang telah diusahakannya. Surah yang kedua Ar-Rahman ayat 3 hingga 4, khalaqal insan 'allamahul bayan, yang bermaksud dia menciptakan manusia, mengajarnya pandai berbicara. Surah yang ketiga Al-Ankabut ayat 8, wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan bermaksud, dan kami wajibkan manusia berbuat kebaikan kepada kedua orang ibu bapanya, dan jika keduanya memaksamu untuk mempersekutukan aku dengan sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu tentang itu, maka janganlah kamu mengikuti keduanya. Hanya kepadaku lah kembalimu, lalu aku kabarkan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Dan pengistilahan yang terakhir adalah keadaan manusia ketika kiamat. Dalam surah yang pertama iaitu Al-Isra ayat 13, wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Dan tiap-tiap manusia itu telah kami tetapkan amal perbuatannya sebagaimana tetapnya kalung pada lehernya, dan kami keluarkan baginya pada hari kiamat sebuah kitab yang dijumpai terbuka. Surah yang kedua Al-Zalzalah ayat 3, wa qala al-insanu ma laha, dan manusia bertanya mengapa bumi menjadi begini. Surah yang ketiga Al-Qiyamah ayat yang ke-10, yaqulul insanu yawma idzin aynal mafar, pada hari itu manusia berkata ke mana tempat berlari. Yang seterusnya Al-Qiyamah ayat 13, yunabbi'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhara, pada hari itu diberitakan kepada manusia apa yang telah dikerjakannya dan apa yang dilalaikannya. Dan yang terakhir surah Al-Qiyamah juga, dan pada ayat 14, balil insanu ala nafsihi basirah, yang bermaksud bahkan manusia itu menjadi saksi atas dirinya sendiri. Masuk pula kepada rumusan kaitan Al-Insan dengan manusia. Konteks Al-Insan menampilkan manusia sebagai makhluk istimewa secara moral maupun spiritual. Menurut Jalaluddin Rahmat, Al-Insan mempunyai 3 kategori. Yang pertama, Al-Insan dihubungkan dengan keistimewaan manusia sebagai khalifah dan memikul amanah. Yang kedua, Al-Insan juga dikaitkan dengan kecenderungan negatif yang tidak dapat dipisahkan dan tidak kelihatan pada diri manusia. Dan yang ketiga, Al-Insan disebut dalam hubungannya dengan proses penciptaan manusia. Seterusnya, saya akan memperjelaskan bagi setiap kategori. Kategori yang pertama, manusia dipandang sebagai makhluk unggulan atau puncak penciptaan Tuhan yang wujud kejadiannya sebagai sebaik-baik penciptaan. Manusia juga dipilih Tuhan untuk mengembangkan tugas khalifah di muka bumi. Manusia adalah satu-satunya makhluk yang dipercayai Tuhan untuk mengembangkan amanah sebagai makhluk yang dipercayai untuk mengelola bumi. Manusia dibekali dengan akal kreatif yang melahirkan nalar kreatif sehingga manusia memiliki kemampuan untuk mengembangkan ilmu pengetahuan. Tugas kekhalifahan dan amanah juga membawa konsekuensi bahawa Al-Insan dihubungkan dengan konsep tanggungjawab untuk melakukan yang terbaik. Dalam mengabdikan Allah, manusia sangat dipengaruhi oleh lingkungan dan kondisi psikologinya. Jika ditimpa musibah, ia selalu menyebut nama Allah. Sebaliknya, jika mendapat keuntungan dan kejayaan hidup, manusia cenderung ke arah sombong, takabur dan juga musyrik. Seterusnya, kategori kedua, Al-Insan dikaitkan dengan kecenderungan negatif pada dirinya. Dijelaskan dalam Al-Quran bahawa manusia itu cenderung berbuat zalim dan banyak membantah serta suka berdebat tentang hal-hal yang remeh.
Selain itu, cenderung kepada berbuat ingkar dan enggan berterima kasih kepada Tuhan, suka berbuat dosa dan meragukan hari akhirat. Sifat manusia pada kategori kedua dapat dihubungkan dengan pertama, iaitu manusia adalah makhluk yang paradoksikal, yang berjuang mengatasi konflik dan kekuatan yang saling bertentangan. Hal ini, kedua kekuatan itu digambarkan dalam asal-usul kejadian manusia. Dalam bahasa Arab, Yusuf Al-Qaradawi menyebutnya sebagai Baina al-Qabdat al-Tin wa Nafkat al-Ruh. Seterusnya, di dalam kategori ketiga, Al-Insan dikaitkan dengan proses penciptaan manusia dalam surah Al-Insan, iaitu ayat pertama dan kedua yang merupakan ayat dalam Al-Quran yang membalas tentang proses penciptaan manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Yang bermaksud, bukankah telah datang atas manusia satu waktu dari masa sedang dia ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Ayat surah Al-Insan ayat yang pertama. Seterusnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Yang bermaksud, sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setitis mani yang bercampur yang kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan. Kerana itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Surah Al-Insan ayat yang kedua. Dalam ayat ini jelas menceritakan kejadian manusia dari mula ketiadaan sehingga terjadinya manusia itu sendiri. Kesimpulannya, untuk dapat melaksanakan fungsi sebagai khalifah fil ardi, manusia dibekalkan dengan pelbagai potensi sebagai anugerah yang tidak dimiliki oleh makhluk yang lain. Istilah manusia dalam Al-Quran dengan menggunakan lafaz Al-Insan memiliki makna yang sangat mendalam sebagai tanggungjawab kepada manusia sendiri. Hal ini menunjukkan manusia makhluk yang dimuliakan oleh makhluk yang lain. Hal tersebut menjadi cabaran kepada manusia untuk berlumba dengan yakin mencapai peranannya, yakni fitrahnya sebagai khalifah fil ardi dan Abdullah. Manusia diberi potensi dari Allah dari segi akal, perasaan dan yang lain-lain juga. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.